Ada sahabat saya ambil zakat Baitul Mal. Ambil zakat Baitul Mal ni bila nampak orang yang nampak hartanya agak berlebih, dia datang. Lalu kawan saya ni pun datanglah ke rumah Tuan Haji. Tuan Haji, nampaknya Tuan Haji ni Allah bagi dah berlebih. Rumah lebih besar, kereta lebih elok, harta pun nampaknya lebih banyak. Jadi kami dari Baitul Mal zakat nak mengambil zakat. Kata Tuan Haji, memang semua ni besar, tapi hutang saya lebih besar lagi. Di situ kita ambil kesimpulan bahawa dia tidak mahu berzakat kerana menurut dia masih kurang. Sedangkan dalam Islam, hutang yang boleh mengurangkan zakat itu hanya hutang dagang saja. Kalau saya berniaga, maka cara menghitung zakatnya 3 kurang 2. Makna 3 kurang 2, modal setahun, tambah untung, tambah piutang, kurang hutang, kurang rugi. Saya ulang sekali lagi. Modal setahun, tambah untung, tambah piutang, kurang hutang, kurang rugi. Bila dalam setahun itu mencapai 85 gram emas, barulah dikeluarkan zakat. Bila tak sampai, tak keluar zakat. Tapi hutangnya adalah hutang dagang bisnis itu saja. Bukan hutang rumah, hutang kereta. Sebab sekarang orang semua hutang. Satu-satunya yang cash di rumah itu mungkin istri dia saja. Yang lain daripada itu hutang. Maka hutang ini tidak boleh dimasukkan. Hutang, bila semua itu dimasukkan, masalahnya adalah bahawa orang merasa kurang. Bila keluar zakat ini kurang. Jadi sebenarnya walaupun nampaknya dia kaya, berkecukupan, tapi sebenarnya secara mentaliti, secara spiritual, dia sebenarnya adalah fakir. Itulah yang dikatakan Nabi, iyyakum wal faqral hadir. Hati-hati kamu dengan penyakit fakir yang selalu hadir. Kenapa dia selalu hadir? Dia selalu datang. Dan fakir yang hadir ini mempengaruhi jantung, mempengaruhi fikiran. Kalau fikiran selalu rasa fakir, kurang, maka itulah penyebab stres, depression, dan lain sebagainya. Detak jantung pun tidak normal lagi. Detak jantung yang normal itu biasa saja. Tapi ada yang tak normal. Kata orang yang tak normal itu penyebab detak jantung kita tidak normal sebab 2. Yang pertama jatuh cinta, yang kedua jatuh tempo bayar hutang. Itulah mengapa kita selalu disuruh untuk di mana letak ketenangan itu. Ketenangan itu bukan letaknya di telinga, bukan letaknya di mata, bukan di lidah. Kata Nabi, ala fil jasadi mudghah. Taulah kamu bahawa dalam jasad, dalam badan ini ada segumpal, sekepal, seketul. Idza salahat, kalau dia tenang, yang lain ikut jadi tenang. Wa idza fasadat, kalau dia tak tenang, yang lain pun ikut jadi tak tenang. Jadi ketenangan itu letaknya di dalam hati. Kalau hati tenang, yang lain ikut tenang. Oh, pahamlah kami dengan Ustaz Abdul Somad. Rupanya hati dia sudah tenang. Patutlah waktu ada masalah dengan mic tadi dia tenang. Saya tadi itu bukan tenang, saya pura-pura tenang. Sebab bila saya tak tenang, apa lagi tuan-puan? Nah, ini tentang masalah tenang tak tenang. 2 yang menyebabkan saya tak tenang sekarang ni. Yang pertama mic tadi, yang kedua saya takut anak saya menangis. Rupanya bini saya tahu dibawanya keluar. Maka jiwa yang tenang itu namanya mutmainnah. Siapa nama anak awak? Mutmainnah. Kenapa dia nampaknya tak tenang? Itulah baru setakat nama saja. Maka selalu dipanggil orang yang balik kepada Allah dengan hati yang tenang, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang. Orang yang sembahyangnya tenang disebut dengan tumakninah. Macam mana sembahyang awak? Alhamdulillah dah tumakninah dah. Tumakninah tu sifatnya, orangnya mutmainnah. Adapun sembahyang macam patuk ayam, kata orang kampung saya. Macam ayam nampak beras. Tuk. Belum, tak ada tumakninah. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih.
Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Maka ada ketenangan dalam hati. Di mana letak tenang? Dalam hati. Makanya kata Allah, ala bi dzikrillah, dengan banyak berzikir mengingat Allah, tatmainnul qulub, hati menjadi tenang. Kalau ada orang susah tidur, lalu kemudian bila dia mendengar tazkirah tertidur, itu maknanya hati dia dah tenang. Saya balik dari Maghribi 2008, sekarang sudah 2024. Sudah 16 tahun balik. Belum pernah marah di surau di masjid sebab ada orang tidur mendengar tazkirah. Kenapa? Ada satu jamaah. Kata dia, saya ni ustaz, depression, kena penyakit insomnia, tak boleh tidur malam. Saya makan ubat pukul 2 malam, pukul 3, pukul 5 baru boleh tidur. Berhari-hari tak boleh tidur. Tapi bila datang tazkirah ustaz, saya tertidur. Itulah maka saya tak pernah marah. Kenapa? Maknanya tazkirah ni boleh menenangkan dia. Jadi jangan heran bila hari Jumat jamaah banyak tertidur, itu Allah turunkan ketenangan ke dalam hati. Tidur ni bukan kuasa kita. Tidur ni bukan kuasa kita. Berapa banyak orang yang tak boleh tidur sebab ada masalah hidup. Nabi tu tidurnya sikit. Kita ni sikit-sikit tidur. Saya ni bukan nak menyindir. Saya maksudnya. Saya naik kereta tidur, naik kapal terbang tidur. Naik motosikal yang tak tidur. Jadi tentang masalah ketenangan hati, maka tidak ada lain yang menenangkan hati ini adalah kembali kepada Allah Subhanahu wa taala.